What are you doing? Well, I'm gonna go visit all my relatives in my village. Okay, do you know what to call them? Yeah, like, uncles, aunts, brothers, sisters, the usual. Let me show you the Chinese family tree. So here's you. We all know the basics. Your mom is your mama, your dad is your papa, your older brother is gege, your older sister is jiejie, your younger sister is meimei, your younger brother is didi. His dad, your grandpa, is Ye Ye. His mom, your grandma, is Nai Nai. His older brother is your Bo Bo. His older brother's wife is your Bo Niang. His younger brother is your Shu Shu. His younger brother's wife is your Shen Shen. His older sister is your Gu Ma. His older sister's husband is your Gu Zhang. His younger sister is your Gu Gu. His younger sister's husband is. Oh, that's great. What are you doing? Well, I'm gonna go visit all my relatives in my village. Okay, do you know what to call them? Yeah, like, uncles, aunts, brothers, sisters, the usual. Let me show you the Chinese family tree. So here's you. We all know the basics. Your mom is your mama, your dad is your papa, your older brother is gege, your older sister is jiejie, your younger sister is meimei, your younger brother is didi. His dad, your grandpa, is Ye Ye. His mom, your grandma, is Nai Nai. His older brother is your Bo Bo. His older brother's wife is your Bo Niang. His younger brother is your Shu Shu. His younger brother's wife is your Shen Shen. His older sister is your Gu Ma. His older sister's husband is your Gu Zhang. His younger sister is your Gu Gu. His younger sister's husband is again your Gu Zhang. But wait, they have kids too. So your cousins on your dad's side, your uncle's son who's older than you is your Tang Xiong. Your uncle's son who's younger than you is your Tang Di. And if your uncle's son has a wife, then it's your Tang Sao. Your uncle's daughter who is older than you is your Tang Jie. Younger than you is your Tang Mei. But if it's your aunt's son who is older than you, then it's your Gu Biao Ge. Your aunt's son who is younger than you is your Gu Biao Di. Your aunt's daughter who is older than you is your Gu Biao Jie. And your aunt's daughter who's younger than you is your Gu Biao Mei. Now, to your mom's side. Her mom, your grandma, is your Po Po. Her dad, your grandpa, is your Gong Gong. If she has siblings, her brother is your Jiujiu. Her older sister is your Yi Ma. Her younger sister is your Ah Yi. And in your mom's side, whether it's her older or younger brother, they are both called Jiujiu. Your uncle's wife is your Jiu Mu. Your auntie's husband is your Yi Zhang. Wait, they also have kids. So your cousins on your mom's side, your uncle's or auntie's son, who is older than you, is your Biao Ge. Your uncle and your auntie's son, who's younger than you, is your Biao Di. Your uncle or your auntie's daughter, who is older than you, is your Biao Jie. And your uncle or your auntie's daughter, who's younger than you, is your Biao Mei. Okay, now let's get back to your immediate family. So your siblings get married. Your older sister's husband is called Jie Fu. Your older brother's wife is your Sao Zi. Your younger sister's husband is your Mei Fu. Your younger brother's wife is your Di Fu. And of course, they're going to have kids, so your brother's son is your Zhi Zhi, your brother's daughter is your Zhi Nu. If you are a female, then your sister's son is your Yi Sheng. But if you are a man, then your sister's son is your Wai Sheng. If you are a female, then your sister's daughter is Yi Sheng Nu. But if you are a man, then your sister's daughter is your Wai Sheng Nu. Okay, now you finally get married. Yay! If you're a dude, your wife is your 老婆, your wife's dad is called 岳父, and your wife's mom is called 岳母. Unless you're talking to them, then you just call them 爸爸妈妈. And if your wife has siblings, her older brother is called 大舅, her older sister is your 大姨. Her younger brother is called 小舅, and her younger sister is called 小姨. If you're a woman, then your husband is your 老公, his mom is your 奶奶, and his dad is your 老爷. And if he has siblings, then his older brother is your 大伯, his younger brother is your 小叔, his older sister is your 大姑, his younger sister is your 小姑. Okay, now say you have kids. Your son is your 儿子, your daughter is your 女儿. And your son gets married, his wife is your 媳妇, your daughter's husband, second husband, okay, third husband is your 女婿. And they have kids. If it's your son's son, then it's your 孙子. If it's your son's daughter, then it's your 孙女. But if it's your daughter's son, then it's your 外孙子. If it's your daughter's daughter, then it's your 外孙女. And then your grandchildren gets married. Your grandson's from your son's side's wife is your 孙媳妇. Your granddaughter from your daughter's side's husband is your 外孙女婿. And then they have kids. Your great-grandson from your son's side is your 曾孙子. And your great-granddaughter from your son's side is 曾孙女. Your great-grandson from your daughter's side is your 外曾孙子. And your great-granddaughter from your daughter's side is your 外曾孙女. And then, if you're still alive, then your great-great-great... Dude, I'm so confused already. How about you come with me and you can help me out? No, because they'll think I'm your girlfriend. Right, yeah, what was I... Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Tajia hao. Okay, macam tadi tengok video tadi. Macam itulah sebenarnya apa nama family tree ataupun panggilan-panggilan family dalam bahasa Cina ni boleh kata rumit jugalah sebabnya
dia terlampau detail. Okay, jadi kita belajar basic je yang biasa dengan sekeliling kita lah. Okay, right. Okay, jadi apa khabar semua? Harap-harap semua sihat-sihat belaka. Okay, dengan kes yang banyak. Okay, COVID banyak ni, harapnya semua kekal selamat lah. Okay. Okay. Wuhan, okay, Wuhan. Okay, salam untuk. Kita ada exam online Mandarin ke? Ha, ada eh. Ha, bahasa Cina ada exam online. Senang je, jangan risau. Okay, jangan stres-stres. Bahasa Cina punya exam senang je. Ha, nanti Rasha beritahu lah dalam grup macam mana dia punya bentuk dan soalan lah. Okay. Jadi jangan risau. Ha, kita belajar santai-santai. Exam pun santai-santai je lah. Tapi kena buat betul-betul lah. Rugilah kalau buat main-main eh. Okay, latihan yang bagi minggu lepas. Okay, bilangan besarnya dah hantar, tahniah. Yang belum hantar tu harap dapat hantar lah eh. Okay. Lepas tu, okay. Untuk tugasan tu, majoritinya okay lah jawabnya. Cumanya ada beberapa orang lah. Sebenarnya bahasa Cina ni awak kena tahu. Bahasa Cina ni, dia macam mana? Dia ada beberapa hansa ataupun karakter, tapi dia punya sebutannya sama. Okay, contoh. Sekejap. Okay, sebabnya ramai yang tulis bagus, boleh sebut tu okay lah. Cumanya kalau boleh kita nak karakter tu pun betul eh. Okay, contoh. Kita boleh tukar pula. Okay. Contohnya, ni awak kecil sangat eh. Okay, contohnya perkataan xie xie. Okay, perkataan xie xie. Ni just sedikit ni lah eh. Sebab nanti awak kena tahu ni. Okay, perkataan xie xie. Ni yang betul. Okay, tapi bila awak tulis, dia boleh jadi perkataan lain. Ha ni, ini adalah hanze hanze, kalau orang nampak nampak ke? Hilang eh. Yang keluar ni. Ini adalah hanze-hanze yang mempunyai sebutan yang sama, pinyin yang sama, tapi dia punya sheng tiao ataupun tun mungkin berbezalah. Ni semua sebutannya adalah xie. Banyak, ada berpuluh ni. Jadi awak kena tahulah. Kita dah belajar kan. Xie-xie itu karakter dia. Jadi awak kena pastikan bila awak key in input awak dekat keyboard tu, awak tulis CC, awak kena pilih karakter yang betul. Okay, awak pilih yang kita dah belajar lah. Okay, contoh lagi sekali, lagi satu, Lausher. Thanks lah. Lausher yang betul ini. Jangan tersilap. Sebab kalau awak tengok Lausher, ni semua adalah sebutan-sebutan Lausher lah. Okay, sebutan-sebutan lain. Karakter dia punya sebutan Lau dengan She juga, tapi bukan membawa maksud cikgu. Bahasa Cina dia macam tu eh. Dia sebutan sama, tapi hanze dengan maksud dia lain eh. Jadi kena tengoklah apa je. Yang pentingnya awak boleh sebutlah. Okay, ini je tambahan kalau awak nak type ataupun awak nak tulis eh. Contoh perkataan lain, kalau papa lagi lah banyak. Kalau contoh karakter ma kan, mama, kita belajar mama kan, mama, ni ma tu mak maksud dia. Yang ini ma untuk soalan, yang ini ma kuda. Jadi dia banyak. Okay, tunjuk perkataan ma. Jadi ini semua sebutannya adalah ma.
Jadi awak kena pilih karakter yang betul. Ha, ini maksudnya mark. Yang kedua ni maksudnya kalau kita guna kat ujung ayat menandakan itu adalah soalan. Ni mark nombor tiga ni maksudnya kuda. Ha, ni maafan punya mark. Okay. Yang last kali ni marah. Marah. Kalau tengok semua sebutan dia adalah mark. Okay, ha, tengok tu. Semua sebutan ma. Ada lagi tu, banyak lagi ma. Ha, tapi ini adalah contoh sebahagian. Ha, jadi itulah. Awak kena ingatlah lebih kurang macam mana bentuk Hanza tu. Okay, ha. Tak apa, ha, kalau tulis kat Lawshire, Lawshire okay je. Okay, ha, jadi awak boleh sebut cukup dah. Okay, ha, sebab baru belajar berapa kali kan. Kalau ikut jam, saya rasa tak sampai 48 jam lagi kan. Ha, awak belajar bahasa Cina ni. Okay, ha, tapi baguslah, tanya lah. Okay, ha, awak boleh tulis simple karangan minggu lepas punya tugasan. Okay, good job. Alright, ha, tak apa, jangan pening-pening. Okay, hari ni kita nak sambung kita punya pembelajaran. Okay, water jiaran, water jiaran. Nanti mesti ada yang terfikir-fikir. Cikgu tak ada buat teknik menjawab soalan ke? Tak payahlah eh, maksudnya soalan senang je. Okay. Okay, jadi hari ni kita nak sambung kita punya minggu lepas lah. Kita dah belajar anggota keluarga ni. Water apa? Water jiaran. Water jiaran. Jiaran tu adalah ahli keluarga. Okay. Okay, ni ada syengse yang kita belajar minggu lepas. Okay. Harap semua dapat dengar betul lah sebutan dia. Okay. Bukan ye. Mesti ada sebut ye nanti. Yang kedua, nine. Oh, tisan. Tisan tu maksudnya yang ketiga. Tisan. Papa. Tisa. Mama. Tiu. Gege. Tiliu. Jie. Tici, titi. Tipa, meme. Oh. Okay. Nanti ni men, awak semua. Nanti ni men, kalau buka PPT yang lau saya send dekat grup tu, dia ada voice. Awak boleh buka. Okay. Ini family tree. Okay, ni sengse. Kita dah berjaga minggu lepas. Okay. PE, Joe. Tinggal eh. Contohnya saya tinggal. Awak dah buat karangan pendek tu. Wajo zai. Contohnya KL, Cilongpo. Wajo zai suelan kat Selangor. Okay. Itu adalah ayat jo zai. Jia, keluarga ataupun rumah eh. Ada dua maksud. Okay. Tisa, ge. Ge ni penjodoh bilangan lah. Ini adalah penjodoh bilangan untuk kebanyakan benda lah. Okay, contohnya ada belajar apa? Tanggau kek okay, kan? Dia boleh cakap Ike Tanggau. Ada belajar minggu Singci. Minggu kan? Satu minggu Ike Singci. Dia apa lagi? Ada belajar hari Tian. Ike Tian tak kata ya. Kita kata Yitian. Tak ya. Ike Singci. Ike Yue. Yue bulan. Ike Yue. Tu. Okay. Awak buat dalam karangan awak. Ike Mama. Ike Papa. Tu adalah unduh penggunaan Ike. Ike. Nanti ada kena buat karangan pendek ke? Ha. Cadangnya nak buat tapi tengah fikir-fikir lagi cara untuk penandaannya. Okay. Sebab takut nanti ada yang tak boleh set input bahasa Cina pula lah apalah eh. Ha, nanti kita bincang. Nanti dalam grup kalau siapa yang ada masalah nak install input bahasa Cina, ha, boleh bagi tahu eh. Rasanya kalau guna phone tak ada masalah, semua boleh. Kalau laptop boleh juga.
tapi mungkin ada masalah-masalah tertentu. Memang laptop atau phone dia memang bermasalah, tak boleh nak setting input. Jadi itulah, fikir-fikir juga nampak karangan ni macam mana kalau ada yang bermasalah. Tak apa, nanti dah final lah, nanti lah usul kita lah. Okay, ha, jadi itu adalah penggunaan ika, ke, jodoh, bilangan. I itu satu lah, kalau satu, satu lah. Kalau dua, ar ke, liang ke, ha, kita baca minggu lepas eh. Okay, mempunyai, yo, ha, wo, yo. Saya ada seorang abang. Wo. Okay, untuk wo, yo, iga. Tak payah abang lah, nanti korang pening pula tiga ke ke. Okay. Iga jie jie. Wo, yo, iga jie jie. Itu ada penggunaan. Yo. Okay. Wo, yo, iga jie jie. Itu penggunaan untuk yo. Okay. Lagi. Bukan tak sepertinya ni beradik. Awak ada apa-apa? Ha. Wo, yo. Kalau saya ada, saya ada soalan, saya ada masalah. Wo, yo, wan, ti. Ha. Kalau tambah ike pun boleh. Wo, yo, ike, wan, ti. Ha. Contoh kalau awak ada soalan, ha, awak tanya, cakap. Lao se. Wo, yo, ike, wan, ti. Ha. Saya ada satu soalan ataupun satu masalah. Wan, ti tu maksud dia masalah ataupun soalan. Sorry ya, Lausia terpaksa menggunakan words ni. Sebabnya kalau pakai PowerPoint, dia tak ada boleh key in tu. Lausia tak boleh key in dia punya pinyin eh. Kalau words, boleh macam ni. Okay, kalau awak ada masalah, Lausia, wo yo, ige wen ti, ataupun wo yo, wen ti pun boleh. Okay. Yo lawannya meyo. Lawannya lah ada, tak ada lawannya meyo. Kalau lah saya tanya, ni yo wen ti ma? Ni yo sama wen ti ma? Jadi awak jawablah meyo. Meyo tu maksudnya tiada. Okay. Baik, mana begini. Tiada. Okay, mayo maksudnya tiada. Okay. Lagi, yo, meyo. Itu je lah. Sebenarnya, ijaran, ijaran sekeluarga. Ha, dalam karangan yang awak buat, ada yang tertinggal perkataan i. Ren, ada tertinggal perkataan i. Ha, okay. Jadi, ijaran. Ha, itu adalah satu frasa yang tetap lah untuk menunjukkan dua ke, eh, dua keluarga pula. Satu keluarga eh, satu keluarga. Okey, yang seterusnya kuala. Kuala. Kuala tu gembira. Okey, gembira ataupun happy. Happy ataupun selamat lah. Selamat. Kalau dalam ucapan-ucapan, kita boleh kata kita belajar sheng re kuala. Ni happy birthday. Happy birthday kan. Kalau hari raya korban, korban je. Korban. Korban je. Je kuai le. Okay, korban je kuai le. Bang ni cuba tengok lah. Okay, ha, ni korban lah. Ha, korban je. Pilih korban je lah. Korban je kuai lah. Ha, okay. Maksudnya, selamat hari raya korban. Okay, kalau hari raya puasa. Kai jai je. Kuai lah. Ha, ni happy. Membawa maksud selamat. Okay. Tapi yang kita belajar ni, maksud gembira. Bila gembira, wo hen kuai le. Saya sangat gembira. Wo hen
quietlah. Kalau nak kata hari ni, saya sangat gembira hari ni kita belajar. Cincin, buah, kan? Quietlah. Hari ni saya sangat gembira. Okay. Itu contoh. Hari ni saya sangat gembira. Lagi kita tanya. Walk and quiet. Okay, itulah penggunaan dia. Okay, penggunaan untuk quiet, gembira. Okay, seronoknya I. I ni biasalah awak pun dah tahu kan. Contohnya perkataan. Okay, I ni awak. I ni saya sayang awak. Kalau saya sayang keluarga saya, siapa boleh buat ayat? Saya sayang keluarga saya. Keluarga jiaran, water jiaran, saya punya keluarga. Kalau saya sayang saya punya keluarga, macam mana nak cakap? Okey, boleh tuliskan di bahagian komen. Okay, Aisyah, Safia, okay, Lufia, bagus. Ha, wahai, wata jaren. Okay, bagus. Aisyah, Masarah. Okay, ha, kalau awak tak ada input basina tu, ha, tak apa. Boleh tulis macam Aisyah, Masarah ni. Eh. Ha, okay. Janji boleh sebut. Eh. Okay. Wahai, wata jaren. Okay, good, good. Okay, Hanhao. Okay, good, good. Okay, bagus. Jadi dapat tu, wahai, wata jiaran. Kalau saya sayang keluarga awak, tukar je lah water kepada nita. Kalau kita tanya dekat dia, ni I nita jiaran mah. Ni kalau kita tanya dekat orang, kau sayang tak keluarga kau ni? Sayang kau buah sangat ni. Okay, ni I nita jiaran mah. Awak sayang keluarga awak tak? Ha, bila kita letak ma di hujung ni menunjukkan soalan. Okey. Ni hao ma, ma yang tu juga. Okey. Kalau nak tanya awak sayang saya tak? Ni ai wo ma. Ha, okey. Okey, kalau awak sayang saya ke? Ni ai. Ni ai. Wah, ma, awak saya sayang, sayang saya tak ni? Ha, contoh. Okey, janganlah. Ha, ni contoh eh. Okey, ni I wah ma, awak sayang saya tak? Ha, kalau dia kata sayang, katalah I ni, awak I ni. Kalau tak, kalau sayang cakaplah I kan. Kalau tak, I. Ha. Oh, I ni, ha. Okay. Ha, itu cara penggunaan I. Okay, faham? Ada soalan? Yo wenti ma? Ha, yo wenti ma? Ada soalan ke? Okay. Simpel je. Tak apa, ada soalan, type je bila-bila tak apa. Tu boleh baca eh. Alright. Tersambung, awak I dah habis. Okay. Ni kita punya karangan. Ni contoh. Lepas tu awak buat sendiri kan. Yang awak sendiri bagus. Okay, kita cuba baca eh. Awak kat rumah pun ikutlah baca. Okay. 我的名字叫李丽. Kesalkan sikit. Okay. 我住在吉隆坡。我的家有九个人。我有爷爷、奶奶、爸爸妈妈、一个哥哥、一个姐姐、一个弟弟和一个妹妹。我们一家人很快乐。Kami keluarga sangat gembira.
我爱我的家人. Okay, how? Itu yang kita belajar minggu lepas. Kita pun ni dah explain minggu lepas. Okay, ni tanpa pinyin. Ni adalah karangan tanpa pinyin. Yang atas kita ada pinyin. Okay. Okay, hari ni kita belajar ini. Okay, ini adalah kita tanya, ini siapa? Kita nak memperkenalkan orang kan. Contoh, awak pergi jumpa kawan awak tu. Kawan, dia berada bawa seorang lelaki. Okay, kita tanya. Kita nak tanya, ini siapa? Okay, jadi caranya. Okay. Kalau dalam buku tu, dia tulis, Qingwen. Chowei. Okay, ni yang di dalam slide lah. Qingwen, Chowei是谁? Tengok tengok ni. Okay, Qingwen, Chowei是谁? Ataupun 是谁? Dia ada dua sebutan ya. Kataan siapa? 谁 ataupun 谁? 谁 pun boleh. Okay. Jadi perkataan Qingwen adalah tumpang tanya kan. Ha, sebelum ni kita dah biasa jumpa. Qingwen. Chewei. Chewei ni maksudnya ini. Chewei. Chewei ni adalah untuk penggunaan yang kita kata polite lah. Ataupun apa. Respect. Ada perkataan, ada apa. Ciri hormat kat situ. Chewei. Contohnya kalau kita tengok kawan kita bawa seorang yang lagi tua daripada kita kan. Jadi tak akan tanya dia ni siapa macam tu kan. Jadi dia guna perkataan yang kita panggil sopan lah. Sopan. Che wei. She shei. She shei tu ialah siapa. Ialah siapa. Jadi penggunaan che wei kalau awak macam susah nak ingat, awak boleh gantikan dengan ta. Okay, ataupun alamak ha dua. Okay, ha, ni pun boleh difahami eh. Okay, ta ataupun che wei. Cina sikit. Okay, ha, ni ada pengenaan untuk cara nak tanya. Ini siapa? Qingwen. Chewei she shui. Ataupun Chewei she shui. Kalau awak tak sebut Qingwen pun boleh. Qingwen tu tumpang tanya. Okay. Kalau awak nak simple dia cakap. Chewei she shui. Orang ni siapa? Secara sopan lah. Tapi kalau awak sebut ta pun boleh juga sebenarnya. Tak adalah sampai masuk kurang ajar. Tapi Chewei tu dia lebih sopan. Bila orang sebut Chewei, Qingwen, Chewei, Shishi, dia nampaklah waktu seorang yang apa nama, ada rasa hormat tu lah eh, ada pelajaran punya orang. Okay, kalau awak sebut Qingwen, Ta Shishi, boleh je, jadi dia jadi biasa je lah. Okay, contohnya kalau kita bahasa Melayu kan, kita dah panggil orang semua orang dia, dia kan. Tapi sebenarnya kalau orang terhormat ataupun orang yang kita hormati ataupun patut dihormati, kita kena sebut beliau. Okey, tapi biasa kita sebut dia je kan. Dia. Okey, contohnya kita sembang dengan adik-beradik kita kan. Tapi kita sebut tentang pak cik kita. Kita kata pak cik kita semalam pergi kedai kan. Lepas tu kita sebut dia pergi kedai. Okey, tapi okey je, akhirnya taraf ta tu macam tu. Kita guna dia, biasa dia je. Okey, faham eh? Chewei tu adalah untuk hormat. Ketuanya, itulah kalau orang tua kita cakap Chewei. Tapi kalau awak nak senang ingat, Qingwen, ta shi shui. Ta shi shui. Okey. Jadi, nak jawabnya, ta shi. Ataupun Chewei. Chewei. 是我
the papa. Cewek ataupun ta. Okay, ha, tu adalah cara jawab dia. Cingwen, cewek, she, she. Ini nak jawabnya, cewek, she, water, papa. Papa ataupun ta she wata papa. Ha, macam tu je. Senang je. Okey, nampak ya? Okey, contoh dalam ayat ni ha, nanti awak sama-sama lah ya. Okey, qingwen che wei she shui. Ini kita tukarkan je. Che wei she wata ye ye. Ha, che wei tu maksudnya ini, orang ini. Okey. Che wei she wata ye ye. Ataupun, je wei she wo de nai nai. Je wei she wo de papa. Je wei she wo de mama. Kita gantikan macam tu eh. Okay, itu adalah kita nak tanya ini siapa? Okay. Seterusnya nombor dua. Kita nak tanya ni ju zai nali. Awak duduk dekat mana? Awak tinggal dekat mana? Okay, hasil macam laju lah. Boleh kah? Apa beza ta dua-dua tu? Ha. Okay, ta tadi, ta yang pertama tu ha, untuk dekat bahagian qingwen tu kan? Okay, ha, kita option ni lah. Okay, ta ni untuk yang biru ni untuk macam mana eh? Ta ni untuk lelaki, dia lelaki. Okay, ha, yang ta sebelah dia adalah untuk perempuan. Untuk perempuan. Okay, satu untuk lelaki, satu untuk perempuan. Sebutannya sama je, ta. Kalau kita sebut, sama je, ta kan. Cuma kalau tulis, writing, ta ada dua beza, okay. Ta lelaki dengan ta perempuan. Ta untuk benda pun ada beza juga. Tapi sebutannya sama je, ta. Kalau ta untuk benda, nak tulis kat mana ya? Tulis kat tepi sikit lah. Ta. Ha, ni ta untuk benda dan haiwan. Maksudkan dia sama juga. Ta. Okay, ha, jadi kalau untuk haiwan, ha, kita sebut ta juga. Okay, ta ha, gunakan ini. Kalau tulis lah. Ha, kalau sebut ta je lah. Sama je. Okay. Ha, ini ada tiga benda. Lelaki, perempuan dengan binatang. Okay. Haiwan. Untuk benda, tengoklah benda yang kita boleh gunakan dia eh. Sama kalau kita, benda yang kita boleh gunakan dia, kita gunakan ta. Okay, eh? Okay, boleh teruskan. Alright. Okay, kita teruskan. Jadi kita ulang sekali lagi sebelum teruskan. Kita nak tanya orang ini siapa? Qingwen che wei she shei. Okay. Ini kalau kita tanya ke orang lah. Tapi kalau kita tanya orang tu sendiri, macam mana? How boleh guna untuk boleh ke? Boleh? Contohnya, Lao shi, wo ke yi shang ce suo ma? Boleh saya pergi toilet? Tu saya kata how. Okay. Dia ada masuk boleh lah eh. How? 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 Okay. Ha, macam tu. Okay. How Lao shi? Ha, boleh? Ha, dia macam okay, boleh, alright, ha, boleh je. How ni, dia banyak penggunaan dia. Okay, boleh. Macam mengizinkan, ha, tu pun boleh. Okay, ha, jadi ayat how lao she ni boleh. Ya, betul eh. Ha, okay. Ha, jadi contoh kalau kita nak tanya, oh, ni how, ni how. Ni Korean ni.
Okay. Apa nama? Kalau kita nak tanya, awak ni siapa? Qing Wen. Awak ni siapa? Macam mana kita nak sebut? Boleh type di bahagian komen. Kita tanya, awak ni siapa? Ulaya, betul, betul, betul ni. Share. Yes, bagus, bagus. Betul. Ya, betul. Okay, jadi betul tu. Qing Wen. Ni Shui. Boleh. Macam itulah kita nak tanya. Awak ni siapa kan? Tiba-tiba kalau contoh ada orang datang tahu mahu awak. Lepas tu, Qing Wen, ni Shui. Okay. Lepas tu dia jawab lah. Kalau nak cakap, saya ialah washer. Siapa-siapa-siapa. Washer. Kuku tu. Saya orang kuku. Nak datang servis mesin air awak. Okay. Macam tu. Okay. Okay. Good. Faham lah tu. Jiwan ni. Sure. Jadi nak jawabnya. Washer. Washer, siapa-siapalah. Washer ni, contoh kalau ayah awak tanya kan, ada orang datang, Qing Wen, ni Shashi, lepas tu Shashi cakap lah, washer, siapa, Akil terlau she, washer, Akil terlau she, maksudnya saya cikgu kepada Akil, macam tu. Washer JNT, betul, washer JNT, ya. Song ni terpau gua ataupun okay, bagi okay. Qing Wen, ni Shashi, washa JNT, washa Foodpanda. Okay. Ataupun kalau awak marah dekat adik-beradik awak kan, malah dengar dia cakap kan, dia cakap pusing-pusing, ni Shashi, hang ni siapa? Okay, boleh juga. Shashi, untuk penggunaan hang ni siapa? Okay, washer. Terus jawablah. Washer. Apa-apa. Washer JNT, washer Foodpanda. Apa-apalah anda di sendiri eh. Kalau lupa letak Qing Wen, jangan tak sopan ke? Okay je. Kalau spoken, biasa orang tak cakap pun Qing Wen. Dia macam Qing Wen ni macam, orang kata apa, bahasa skema lah eh, yang kita belajar ni. Tapi biasa kalau cakap, ni Shashi. Tapi kalau Qing Wen ni kita kena guna bila kita nak cakap dengan orang-orang yang kita hormat ataupun kita nak berbudi bahasa, kita gunakan Qing Wen. Tapi kalau macam kawan-kawan ataupun kita tengok orang yang sebaya kita kan, contoh awak jumpa nanti ada orang datang rumah awak kan, baya-baya awak, awak boleh je sebut ni Shashi, awak ni siapa? Okay, Qing Wen, ni Shashi tu sopan, untuk bukan sopan. Bukan maksud, dia bukannya sopan tak sopan eh. Kalau ada Qing Wen tu lagi sopan. Ni share-share tu pun dah cukup dah. Kalau untuk level-level kita bukan native speaker ni, kita guna ni share-share pun okey. Macam ni lah cikgu masa dekat belajar dulu dekat universiti, ada fakulti Bahasa Melayu kan. Orang-orang Cina mainland yang belajar Bahasa Melayu. Jadi dia penggunaan, contoh kita Bahasa Melayu, kita ada awak, kamu, anda kan. Tapi kalau bahasa Cina dia sama je ni, tapi ada nin tu kan. Tapi dia translation dia sama juga kamu kan. Jadi bila dia cakap dengan cikgu kan, dengan dia punya lecturer, dia gunakan kamu je. Jadi dia macam kurang, tak dapat get sikit kan kat situ. Tapi tu lain cerita lah. Jadi kalau Qing Wen ni, dia hanyalah sopan dengan tak sopan. Dia bukan tak sopan, sopan dengan lebih sopan. Ada Qing Wen tu lagi sopan lah, lagi bagus. Okay. Panjang pula penjelasan. Maknanya kalau lupa tak Qing Wen, dia kata sopan ke? Tak. Okay je. Okay. Awak sebut ni Shashi pun okay. Okay. Washer Shopee. Qing Wen, washer Shashi. Takkan nak tanya siapa diri saya kan? Macam lawa pula Qing Wen, washer Shashi. Tuan tanya saya siapa, apa tu. Okay, jarang-jarang orang kata. Okay, macam bos ke guna Qing Wen tu? Kalau berhadapan dengan bos, yes. Macam berhadapan dengan bos,
dengan orang-orang yang kita hormat. Okey. Dalam bahasa Melayu lah kita guna awak, guna anda. Okey. Washeren. Washeren. Boleh boleh. Okey. Okey, baguslah tu. Maknanya fahamlah tu, boleh bermain-main kata eh. Okey, good good good. Okey, seterusnya tersambunglah ya. Eh. Okey. Tersambung. Ha, ni ju zai nali? Ha, ni ju zai nali? Awak tinggal di mana? Okey, kita dah belajar perkataan ju kan. Ha, ni ju zai na. Ha, tengok na pun banyak kan dia punya hanse. Ha, jadi kita kena pilih betul-betul. Okey. Okey, kita nak ambil masa ni sekejap eh. Apa nama untuk membezakan perkataan na dengan na. Okey. Untuk kita tanya na nali. Okey, nali di mana? Nali di sana. Okey, dua-dua perkataan ni adalah nali, yang membezakan hanyalah shang tiao. Okey. Nali maksudnya di mana? Ini maksudnya di sana. Okey. Contoh eh, awak boleh tanya. Ni jo zai nali? Lepas tu kawan awak cakap, wo jo zai nali? Saya tinggal di sana. Contohnya awak duduk dekat taman permain kan. Ha, ada laju kawan baru. Lepas tu kawan awak tanya, ni jo zai nali? Zai nali, nali tu di mana? Lepas tu awak cakap, wo jo zai nali? Sambil tunjuk awak punya rumah. Ha, tu di sana. Okey, jadi yang membezakannya hanyalah sheng tiao, eh, sheng tiao. Jadi perbezaan dia dengan betul-betul di mana nali dia san sheng eh, tun ketiga. Kalau yang di sana nali, nali, okey, nali dengan nali, okey, di mana, okey, tu adalah beza di sana dan di mana. Okey, untuk di mana nali tu, dia boleh gunakan untuk mana juga. Contohnya awak cakap, hey Laoshi, ni hen shuai, ha, awak sangat handsome lah Laoshi, ha, kan. Contoh, okay, Laoshi, Laoshi, tak payah Laoshi, ha, siapa lah hen shuai, kata pengyou, pengyou, ni en shuai. Shuai tu adalah handsome. Okey, handsome shuai. Ni en shuai. Tapi sebenarnya kalau tengok kan, Laoshi. Kalau tengok karakter Laoshi punya she dengan shuai punya karakter, hampir lebih kurang kan. Ha, dia memang dia sejarah asalnya itulah malas nak tipu pula. Okey, tak ada. Okey, Laoshi dengan Shuai tu dia karakter ni lebih kurang sebenarnya sejarahnya. Shuai ni okey, dia adalah seorang gentleman, gentleman lah kita sebut. Eh, dia punya sejarah asal, dia punya karakter adalah seorang gentleman ataupun lelaki yang budiman lah. Tapi kalau dia jadi cikgu, dia akan tambah satu ni. Ha, ni dia macam topi lah. Bila seorang yang gentleman yang ada topi, kita panggil cikgu. Okay, jadi sepatutnya cikgu macam tu lah. Eh, seorang yang gentleman dan gentleman dia panggil berbudi bahasa. Bukan. Berilmu lah eh. Berilmu dan bertamadun. Itu sepatutnya seorang guru. Jadi kalau awak tengok dalam sejarah Cina ataupun sampai sekarang, cikgu-cikgu di Cina dia akan jaga dia punya perwatakan tu. Bukannya sebeg, bukannya apa nama, suka-suka macam tu kan. Dia tak ada cikgu yang huha-huha buat lawak bengong ni kan. Dia akan jaga. Bila dia cikgu, dia kena jaga dia punya personality tu. Sebabnya dia dalam budaya masyarakat dia,
seorang cikgu adalah seorang yang gentleman, seorang yang budiman. Macam tu, ha, sepatutnya seorang cikgu macam tu. Ha, inilah sejarah dia punya karakter. Okay, ha, tu cerita karakter lah. Jadi awak boleh cakap, ha, saya kalau saya boleh cakap lah. Ha, nali, nali. Ha, contohnya, macam ni lah. Macam contoh orang ada apa puji awak kan. Eh, handsome lah kau ni. Siapa? Amir. Ahmad Mushidi. Ahmad Mushidi, awak handsome lah. Lepas tu awak cakap, eh mana, mana. Macam tu lah. Jadi nali tu boleh buat masuk yang tu eh. Eh mana ada. Mana, mana. Eh mana. Macam tu. Jadi boleh guna perkataan nali, nali. Okay, jadi kalau awak puji, orang puji awak apa-apa, tak kisahlah. Syuai ke. Eh, awak ni pandai lah. Awak sebutlah nali, nali. Macam tu. Okay, dapat eh. Jadi itu penggunaan kedua. Kataan nali. Okay. Alright. Jadi itu penggunaan nali. Faham eh? Dia ada dua penggunaan. Di mana dan juga itulah. Untuk kalau orang puji kita, kita nak cakap apa nama. Eh, bukan mana ada. Okay. Macam tu. Okay. Jadi ni ayat yang kita belajar. Ni Juzai nali. Ini Juzai Nali. Jadi jawabnya Wajuzai. Wajuzai. Awak sebutlah awak tinggal kat mana. Wajuzai. Mana-mana-mana. Okay, contohnya awak Wajuzai Susha. Kalau Susha if cakap Meyo, kalau orang puji boleh juga Meyo, Meyo, Meyo. Okay. Dia banyak cara eh. Nak apa, nak menidakkan orang puji kita kan. Ha. Tapi itulah sepanjang cikgu bergaul dengan orang Cina, kalau puji mesti dia macam cakap eh mana ada meow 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 nali nali. Maksudnya dia tak ada cakap macam kita eh tengoklah kaki. Ha. Contoh kalau awak main bola kan, awak skor banyak. Eh tengok kaki lah kalau orang Melayu kan. Ha. Kalau Cina kita puji dia eh nali nali. Ha. Kau lagi hebat dia kata. Ha. Macam tu. Okay. Perbezaan budaya sikit. Okay, ha, jadi kalau kita kan, kalau orang puji, kembang habis. Ha, right. Okay, macam tu. Okay, ni Ju Zai Nali, Waju Zai. Mana, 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 mana. Right. Okay. Macam Amir, apa? Amir malu dipuji ke? Oh, bagus Amir. Okay, ha, jadi tu ni Juzai Nali wo Juzai mana mana mana. Okay, contoh ayat ni dalam slide ni wo Juzai Jilongpo. Okay, bagus Jilongpo Maisara. Okay, good. Ha, wo Juzai Jilongpo. Okay, kalau slide daripada wo boleh je kita cerita tentang kawan kita kan. Contohnya kita tanya abang awak kan, kalau saya nak tanya contohnya Amir. Amir ni gege. Ni gege. Chu zai nali. Okay. Okay, kalau ni gege boleh juga ataupun ni te. Mana dia? Lari dah. Okay, Amir ni gege Ju Zai Nali. Kita tanya Amir kan. Ha, awak punya abang duduk di mana? Ha, jadi macam nak jawab? Amir ni tergege Ju Zai Nali, abang awak tinggal di mana? Jadi kita cakap, siapa boleh tolong jawab? Cuba jawab di bahagian komen. Contoh bayangkan kita boleh cakap lah Amir tergege. Amir ter
Amir. Kita ha, muncul Cai. Mana-mana lah. Ha, kita boleh cakap macam tu eh. Ha, kita boleh tukar-tukar sebenarnya. Ha, Amir tak ada abang. Ha, tak apalah, tak ada abang pun. Ha, kita contoh eh. Ha, okay. Amir, tergege. Ha, juzai. Ha, mana-mana-mana. Macam tu cara penggunaan eh. Macam itulah kita boleh ubah-ubah. Kita ubah suai kan eh. Tapi dia punya struktur ayatnya mesti orang juzai tempat. Okay. Orang juzai tempat. Ha, itu punya susunan dia. Okay. Ha, orang tu tak kisahlah. Water gege ke, water mama ke, water nai-nai ke, water ye-ye ke, siapa lao she ke. Okay. Ju zai, ha, zai tu tempat lah. Ha, lepas zai tu letakkan tempat. Okay. Ha, senang je. Okay, dapat eh? Ha. Okay, Amir tergege. Amir, ha, ni gege ju zai Singapura. Kalau saya nak tanya macam ni gege tu boleh ke kalau tak ada? Ha, boleh. Eh? Kalau nak menunjukkan saya punya boleh tak ada te tu. Contohnya wo gege, wo mama, wo jia, wo jia boleh. Okey. Dia kebanyakannya bolehlah kita tak gunakan te tu, tapi terbaiknya ada te lah. Wo te. Saya punya. Okey. Boleh je wo gege. Saya spesial, ha, saya punya abang dekat sekolah. Amir tergege Zai Malaysia. Taju Zai Lumpur, Haji Lumpur eh. Okey. Okey, ha, macam itulah ha, penggunaan Ju Zai. Okey. Ada soalan lagi? Yau wen ti ma? Ada ya, okay. Jadi exam nanti Lausha beritahu lah dalam grup macam mana format dan pelaksanaan. Tapi nanti nak buat ni ya, Google Classroom untuk semua. Okay, kita tak ada lagi kan Google Classroom untuk bahasa Cina. Kena buatlah 12 kelas. Okay, untuk exam. Okay. Okay, woman zhu zai su she. Su she ni adalah asrama eh. Asrama, su she. Asrama. Woman ju zai su she. Kami tinggal di asrama. Nah, ni last kali, okay, dalam masa 5 minit kot. Okay. Ni you jika popo. Popo ni adalah maksudnya bapa saudara eh. Bapa saudara belah okay. Bapak saudara belah ayah eh. Yang lagi tua daripada ayah kita panggil bobo. Okay. Ni yo jika bobo, awak ada berapa orang? Jika maksudnya berapa? Jika eh. Kita dah belajar beberapa kali dah. Ji. Perkataan ji menggunakan perkataan ji bermaksud berapa. Ha, jika berapa eh. Jadi awak dia kata ni yo jika bobo, awak ada berapa pak cik? Lepas tu dia cakap wo yo wo ge po po, gantikan g dengan nombor. Okey. Jadi jom kita tengok dia punya contoh ayat. Okey. Contoh ni yo ji ge jie jie. Wo yo se ge jie jie. Dia ada empat orang kakak. Okey, yang seterusnya ni yo ji ge ge ge. So dia kata wo yo liang ge ge ge. Liang ni dua eh. Dua. Terus baca minggu lepas. Ti di ni yo ji ge ti di. Wo yo san ge ti di. Saya ada tiga orang adik lelaki. Lepas tu dia tanya meme. Ni yo ji ge meme. Wo yo ige meme. Jadi itu cara penggunaan. Kita tanya dia ada berapa orang
berapa-berapa lah, bukan berapa orang je. Kalau nak tanya awak ada berapa duit pun, berapa duit, awak ada berapa apa-apa benda lah, beg ke, buku ke, rumah ke. Okay, awak boleh sebut niyo jika, kalau buku, niyo jika shu, niyo jika bi, pensil. Okay, lepas tu sebutlah wo yo berapa-berapa ke. Okay, jadi sebut tu ayat dia niyo jika, maksudnya awak ada berapa. Yang digariskan tu, popo tu, awak boleh tukarkan dengan apa-apa benda lah, apa-apa objek yang boleh dikira. Okay, perkataan G, G, G itu biasanya kita gunakan untuk objek-objek yang boleh dikira lah, yang yang besar, yang boleh kira. Okay, boleh Okay, jika bobo, yes. Apa ni? Bobo untuk pakcik yang lagi tua, yang lagi muda dari ayah, atau pakcik lagi tua dari. Yang tua daripada ayah je. Bobo bobo. Kalau lagi kecil daripada ayah, kita panggil shu-shu. Shu-shu. Okay, tu untuk adik-adik ayah shu-shu. Kalau lagi kecil daripada bapak kita, kita panggil shu-shu. Ni pakcik. Shu-shu. Ni pakcik yang lagi tua daripada ayah kita. Contoh ayah kita Pak Ngah. Okay, yang lagi kecil lah. Pak Su. Pergi. Pak Teh. Okay, panggil shu-shu. Pakcik lagi muda dari ayah. Okay, kita panggil shu-shu. Kalau lagi tua, kita panggil popo tadi. Okay, niyo jika mama. Amboi, niyo jika mama ni soalan kontroversi. Okay, ni belah ayah je. Yes, belah ayah je, belah mak. Lain pula dia punya sebutan. Tak apa, tapi okey je. Kita sebut shu-shu semua. Biasa kalau kita tak ingat pun, kita kata ingat. Maksudnya kalau spoken, kita sebut shu-shu pun dah boleh anggap semua pakcik kan. Malahan kalau pakcik yang tak ada kaitan darah pun, kita panggil pakcik. Okay, contoh kita jumpa pakcik yang driver ke apa kan, kita panggil shu-shu. Atau pakcik yang kat kedai kan, kita kata kan toki-toki yang ni, yang agak berusia sikit, kita cakap shu-shu, wo yao mai, saya nak beli apa-apa lah. Okay, contoh, okay, macam tu lah. Kalau nak cakap tiada pakcik, meyo, meyo. Betul? Meyo shu-shu, wo meyo bobo. Okay, laupan, yes, betul, laupan. Okay, laupan tu okey lah. Okay, kalau cakap tiada pakcik, meyo lah, meyo shu-shu, meyo bobo. Okay, okay, boleh ya? Okay, ada soalan lagi? Okay, okay, dah habis. Okay, niyo jika, macam itulah. Okay, ni. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, itu saja kelas kita untuk hari ni. Minggu depan cuti minggu depan cuti. Itulah, selamat bercuti lah. Selamat Hari Raya Aidiladha. Shu-shu, woyo, liangge, liangge. Okay, yang terbaiknya kita gunakan liangge. Untuk dua kita gunakan liang. Contoh dalam dalam contoh dalam slide lausia tu, bahagian ge ge akan liang. Liang menunjukkan dua untuk bilangan. Okay, woyo liangge shu-shu. Shu-shu tu karakter lain tu. Okay, shu-shu. Okay lah, boleh baca. Okay, good. Okay, jadi selamat Hari Raya korban. Jaga diri semua. Semoga semua sihat walafiat dan juga keluarga. Okay, jangan stres-stres nak exam nanti. Tak apa, pandai-pandailah kita menguruskan stres. Apa, semua
pelajar-pelajar cemerlang gemilang terbilang ni, tak ada masalah. Okey, boleh. Okey, jadi nanti Rosya beritahu lah macam mana exam dalam grup eh. Okey. Tajuk macam mana keluar exam? Tajuk tajuk yang kita dah belajar lah, nanti Rosya beritahu dia punya fun way ataupun dia punya apa nama? Skop. Nio jiga lepas tu tambah siong ijemis. Iyo jika lepas tu tengok DJ Mia. Siong tu brother, abang eh. Siong kita panggil abang. Siong adik beradik lah sebenarnya. Siong D. Siong sebutannya Siong. Dia brothers eh, brothers. Siong. Contohnya dalam cerita Journey to the West kan. Awak tengok pun ni, aduh ni tu cerita zaman cikgu ni. Dia ada sebut Arsha Siong, Arsha Siong brothers. Okay. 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 Empat bab. Empat bab. Tengok. Sekarang kita dah belajar dekat mana kan? Mungkinlah. Okay. Apa yang risau, senang je. Okay, nanti kita cuba begitu. Video pun ada kat YouTube ni. Awak nak study senang je. Tengok balik video-video kelas kita eh. Okay. Kalau ada apa-apa soalan, boleh mesej lah saya bila-bila eh. Okay. Sia-sia. Zaijian. Okay. Selamat Hari Raya Aidil Adha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.